Kanan, kanan. Sini. Okay. Satu, dua, tiga. Untuk mata elok-elok. Eh, apa tak bunyi? Sini, Mas. Tak, Mas. Sini, Mas. Belakang. Tak, Mas. Mas. Mas, bila start kau bunyi, bunyi whistle bagus, Mas. Mas. Mas, dah berhenti. Wah, dah berhenti, Kak Tara. Eh, kau punya ni tak ada ya? Bila stop bunyi whistle? Lagu apa saya tak tahu ni. Ila sikit je kan. Tinggal. Dengar ke? Tak dengar kan? Dengar ke? Ah, bila stop bunyi whistle? Mana whistle? Meme. Tak apa kau. Aku dua tiga. Mana lagunya? Jalan je lah. Kau dengar dia lah pak cik ni. Aku dengar. Kenapa kau? Kau nak sini apa? Mas, kau kan bang, kau keluar. Kenapa? Keluar ya. Asal satu-satu aku buat tepung ni. Man, eh, ben, tadi cik bunyi dia apa? Game apa lah janda dia? Uang je. Uang je, siapa yang ni? Apa-apa gasaf anda? Apa rasa depan? Sampai dulu ni. Sama tinggal dia. Pelan-pelan, tak boleh laju-laju eh. Tak boleh lepas-lepas. Eh, tak mau lepas sangat. Tak mau lepas sangat. Ah, tak mau laju. Pelan-pelan. Siapa pelan? Ha? Siapa pelan ni? Tu. Yang tadi ke saat ni. Pelan-pelan. Ini kepulan ni kebal betul ni. Pelan-pelan.
pelan-pelan, lembut-lembut. Macam main apa batu ni pak? Batu ni. Macam Tio, boleh. Anak, ibu dan anak berantem. Anak mana ni? Ibu jangan, ibu menang. Jangan pas kuat-kuat. Yeah, pas. Ah, pas. Alah, alah, alah. Pegang sikit, pegang. Dia dah buat ni ke? Kena buat. Ini main apa ni? Nampak gitu? Dapat yang sama je. Bapak ayah dia budak. Ya. Pada Yang Maha Esa, kena dia layang abadi dan hakiki. Sekitar dunia mungkin penuh dengan kebencian, tak peduli. Rasa belas bagaikan tiada erti, tanglah ke jalan.